Pelbagai tarikan mengagumkan dan bersejarah boleh ditemui di Parlimen P069 Parit yang terletak di negeri Perak Darul Rizwan. Antaranya jam besar yang menjadi sebuah lagi mercu tanda bagi Parlimen ini yang dirasmikan oleh Tun Abdul Razak Hussein yang ketika itu merupakan timbalan Perdana Menteri Persekutuan Tanah Melayu. Apakah keistimewaan lain yang boleh ditemui di sini? Semuanya ada dipaparkan dalam Khabar Malaysia pada episod kali ini. Parlimen P069 Parit yang terletak di daerah Perak Tengah merupakan salah satu daripada 24 kawasan parlimen yang ada di negeri Perak. Parlimen P069 Parit terletak berjiran dengan beberapa parlimen lain, antaranya Parlimen Beruas, Parlimen Kampar dan Parlimen Pasir Salak. Parlimen Parit mempunyai dua kawasan Dewan Undangan Negeri iaitu Dun Bota dan Dun Belanja. Jumlah penduduknya pula kira-kira 80,000 orang dengan majoriti terdiri daripada orang Melayu. Tidak dinafikan, kepimpinan ahli parlimennya yang berhormat Tuan Muhammad Nizar Zakaria membawa corak pembangunan yang begitu memberangsangkan di Parlimen P069 Parit. Apatah lagi bekas pendidik yang pernah berkhidmat sebagai pengetua sekolah agama ini juga sentiasa memandang positif dalam membawa pembaharuan terutama dalam merancakkan lagi sektor pendidikan dan pengajian berprestij di Parlimen beliau. Idea dan inisiatif beliau juga disambut baik rakyat di Parlimen Parit biarpun baru sepenggal mentadbir Parlimen ini. Pihak kerajaan sebenarnya sentiasa memberi kemudahan terbaik kepada rakyat terutama sekali daripada segi jalan perhubungan jalan raya. Laluan baru menghubungkan Parlimen Parit dengan Kuala Kangsar telah dinaiktaraf dengan pembinaan laluan baru yang lebih selesa buat pengguna. Ini menggantikan laluan lama di mana keadaan fizikalnya agak sempit terutama sekali dengan bilangan kenderaan yang semakin bertambah pada masa kini. Saya bersyukur dan berterima kasih kepada kerajaan kerana telah pun meluluskan peruntukan menaik taraf jalan daripada Tanjung Belanja menghubungkan Kuala Kangsar iaitu Tanjung Belanja Senggang. Dan projek ini sebenarnya telah pun dirancang pada RMK yang ke-8 dan berlaku pada projek pembinaan ini iaitu RMK 9. Dan laluan ini sepanjang 8.8 kilometer daripada Tanjung Belanja ke Senggang. Dan kita lihat juga di sebelah sana merupakan jalan lama yang kecil dan mungkin membahayakan keselamatan kepada pengguna dan sebagainya. Maka dibinalah satu laluan yang cukup strategik ini. Dari segi kegunaannya sudah pasti mereka dimanfaatkan oleh masyarakat di sinilah. Baik pengusaha-pengusaha pertanian untuk mengeluarkan produk-produk yang sedia ada dan sebagainya. Dan saya yakin dan percaya dalam tahun ini pengguna jalan raya baik masyarakat di Kuala Kangsar maupun di Parlimen Parit akan dapat memanfaatkan jalan yang tersegam indah khususnya yang berada di Parlimen Parit. Masalah mendapat kemudahan bekalan air bersih bagi 30 penduduk di Kampung Alur Sampan, Dun Bota telah berlarutan agak lama. Air dari telaga yang digali penduduk di sini yang berwarna kuning sebenarnya memberi masalah kepada penduduk apabila digunakan untuk mencuci pakaian mahupun setiap kali mengadakan kenduri kendara. Atas keprihatinan ahli Parlimen Parit, beliau telah memikirkan alternatif terbaik bagi menyelesaikan masalah penduduk Kampung Alur Sampan ini. Pemasangan sistem penapis air bernilai RM20,000 merupakan usaha jitu dalam memberi perkhidmatan terbaik serta menyelesaikan mimpi ngeri penduduk. Siapa sangka Parlimen P069 Parit
turut giat menjalankan aktiviti penanaman padi. Berkeluasan 310 hektar, kaedah penanaman padi secara berkelompok telah dijalankan oleh penduduk di sini. Berbudi kepada tanah sudah pasti akan memberi pulangan yang berbaloi. Kerana itu, Ahli Parlimen Parit sentiasa memberikan sokongan tidak berbelah bagi untuk menggandakan lagi hasil golongan petani di sini. Kawasan padi kita dari segi penghasilan, alhamdulillah semakin tahun semakin meningkat oleh kerana banyaknya bantuan-bantuan yang disalurkan oleh pihak kerajaan. Dari segi peringkat awal, penanaman padi di kawasan kita ini adalah bersifat tradisional dan hari ini telah pun meningkat maju dan penghasilan telah pun meningkat dari masa ke semasa. Dari segi konsep pertanian dalam negara kita, dari segi jaminan makanan khususnya beras ataupun padi di dalam negara kita yang masih lagi kita import daripada negara-negara luar, saya mencadang dan memohon kepada pihak kerajaan agar dapat mengangkat kawasan padi Parlimen Parit ini sebanyak 3,160 hektar sebagai kawasan jelapang padi. Jika sekiranya 3,160 hektar ini tidak dijadikan sebagai kawasan jelapang padi, kita boleh juga mempunyai alternatif menggabungkan jelapang padi seberang Perak bersama dengan Parlimen Parit. Jadi jika boleh untuk satu saja kawasan jelapang padi Parlimen Parit, itu merupakan suatu kebanggaan kepada pengusaha-pengusaha sawah ataupun bendang di Parlimen Parit ini. Dan insya Allah dengan peningkatan jenama kawasan jelapang ini akan memberikan suatu motivasi rangsangan kepada pesawah-pesawah untuk meningkatkan penghasilan padi di dalam negara kita khususnya di Parlimen Parit ini. Jadi saya dalam kesempatan ini ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak kerajaan mewakili seluruh pengusaha-pengusaha sawah yang telah banyak memberikan bantuan-bantuan baik dari segi subsidi baja, racun, membajak sampailah proses penjualan padi dari segi bentuk subsidi yang akhirnya dapat dimanfaatkan oleh rakyat khususnya pengusaha-pengusaha padi di dalam negara kita termasuklah di Parlimen Parit ini. Selain pertanian, aktiviti perikanan sungai di Parlimen Parit turut memperlihatkan potensi yang memberangsangkan. Encik Mazlan Abdul Fatah bersama dua lagi rakannya, Muhammad Hafizullah Muhammad Akbar dan Kamarul Zaman Harun, tidak teragak untuk menjalankan aktiviti penternakan ikan dalam sangkar. Menggunakan Sungai Perak sebagai kolam semula jadi ternakan, semestinya potensi aktiviti penternakan ikan air tawar Sungai Perak ini dilihat semakin berkembang berikutan permintaan yang semakin menggalakkan, khususnya penggemar ikan air tawar di Parlimen Parit. Pada mulanya dengan hanya untuk kata orang suka-suka. Tapi kini sehingga kini kita dah pun ada sampai 60 biji kolam. Yang mana sebelum ni kita usahakan secara peringkat-peringkat dah tak ada lah macam sekarang ni dengan keadaannya yang dah hasil yang kolam yang ada ni. Kita ternak di Sungai Perak ni dan hasil daripada ikan yang kita ternak ni, kita dapat feedback daripada pengguna-pengguna yang katakan bahawa rasa ikan tersebut berbeza daripada ikan yang terdapat dalam ternak kolam. Di mana rasa hanyir dia kurang kan. Dan tapi kita ada masalah lah di sini. Masalahnya untuk pemasaran. Dari segi pemasaran, kita terpaksa membuat satu, kita sendiri bersama rakan-rakan pengusaha kita, kita membuat kedai untuk ikan Sungai Perak saja. Di mana kita pun ada kedai di, kita dah buat buka kedai di Bandar U, di mana kita nak mewujudkan ikan Sungai Perak ataupun lebih kena lagi kita nak kenalkan ikan Sungai Perak ni pada umum. Sebagai pengusaha ni, saya mengharapkan kerjasama daripada pihak-pihak berwajib dapat membantu kami sebagai pengusaha-pengusaha yang ada di Sungai Perak ni untuk memasarkan hasil-hasil ternakan yang telah kita usahakan. Terutamanya kalau kita boleh, kita dapatkan kerjasama daripada farmer agar kita mendapat pasaran yang lebih baik supaya
pengusaha pengusaha ada ni bukannya berkurang, akan bertambah lagi. Dan kita bagi mana-mana maklum, kita tahu bahawa pengusaha Melayu mempunyai masalah dari segi pemasaran untuk tenakan-tenakan ikan seperti ini. Ketentuan tragedi kemalangan yang berlaku kira-kira 2 dekad lalu terpaksa diakur mangsa Encik Musa Nurani, 49 tahun. Beliau kini tidak mampu lagi menjalani kehidupan normal selepas insiden kemalangan yang menimpa dirinya. Terlantar di katil dan hilang keupayaan untuk berdiri, kini beliau bergantung hidup 100% dengan pertolongan isteri tercinta. Justru kerjasama YB Tuan Muhammad Nizar bersama Adun Belanja, Datuk Muhammad Zaim Abu Hassan membolehkan mangsa menikmati bantuan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat serta Bantuan Rumah Program Pembangunan Rakyat Termiskin PPRT. Kebiasaannya, kompang menjadi alat muzik pilihan untuk dimainkan kala menyambut majlis kerakyan, terutamanya majlis perkahwinan. Berbeza di Parlimen Parit, rebana merupakan alat muzik yang paling popular dimainkan untuk menyerikan lagi suasana di majlis yang dianjurkan. Uniknya, aktiviti marhaban atau hadrah turut diiringi pukulan rebana dan diselang-seli pula dengan kerancakan tarian dalam sesetengah persembahan. Bagi Yahya bin Alang Sihat atau lebih mesra dengan panggilan Pak Ya, begitu meminati alat muzik tradisional ini sehingga sanggup mendalami kemahiran membuat mahupun menjadi guru kepada anak-anak beliau. Menurutnya, rebana ini perlu dipelajari mengikut asas muzik menggunakan not. Beliau juga berbangga kerana masih ramai anak muda kampung meminati untuk mempelajari seni permainan rebana ini. Bermain rebana bukan sahaja dapat mengerat serta mengukuhkan lagi hubungan silaturahim, malah permainan tradisional ini sudah pasti akan terus kekal di palu generasi akan datang. Beginilah kehebatan pembangunan di Parlimen P069 Parit Perak yang cukup rancak dijalankan, lebih-lebih lagi apabila Bandar Sri Iskandar diangkat sebagai bandar ilmu susulan daripada kewujudan beberapa institusi pengajian tinggi. Dengan itu berakhir sudah episod Khabar Malaysia di Parlimen P069 Parit. Jangan lupa saksikan pembangunan di Parlimen seterusnya di Minggu Harapan. Untuk itu, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Oh.